orang menyertai program Kayuhan Merdeka 2018. Acara yang berlangsung di dataran Bandaraya Ipoh itu disempurnakan Menteri Besar Perak Ahmad Faizal Azumu yang turut sama menyertai kayuhan. Kayuhan yang bermula pukul 8.30 malam tadi melibatkan laluan sejauh 20 km bagi kategori terbuka dan 7 km untuk bagi kenamaan. Program tahunan itu bertujuan menyemarakkan lagi sambutan Hari Kebangsaan.